Feels like God's been upset all night long. Rain won't stop pouring so much. I just won't try off. I'm sad. Cause I told you I was so tired. Couldn't deal with bloodshed. Feels like God's been upset all night long. Rain won't stop pouring. Testing. Halo, 1, 2, 3. Halo. Halo. Halo, dengar aku. Test microphone 1, 2, 3. Hello. Hello. Jap. Hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat kembali semua. Kita kembali lagi dengan game Dear Simulator. Game ni lama dah minta aku main. And finally, game ni akhirnya keluar. Okay, game ni finally keluar. New update. Kali ni sebab hari tu aku main, dia keluar full, apa tu, early access. Tapi sekarang ni dia keluar full vision ni sesemu. Kita tengok lah sama-sama. Full vision ni ada benda pulak dalam ni sesemu. Aku tak tahulah ada benda dalam ni. Alien. Ingat ke Alien tadi? Alien, thank you untuk RM12. Thank you so much, Hyper Odyssey Me. Sebiok, jaket tukar nama. Mantap. Oh, Sebiok. Ingat. Sebiok. Mantap lah. Sebiok ni banyak kali dah bagi. Thank you so much. Arigato, Sebiok. A.K.A. Alien. Arigato. Hello. Welcome back. Wawa, thank you upgrade to Super Saiyan Army. Thank you so much, Wawa. Arigato. Yay, enak. Ya, tandas untuk Ryan, ha? Nani? Tandas untuk Ryan? Apaan itu? Tandas untuk Ryan, eh? Thank you. Join Saiyan Army. Arigato. Team Bucket Malaysia. Tengok, belum apa-apa Team Bucket Malaysia dah keluar dah sesama. Belum apa-apa. Let lock bang starang. Tengok. Stream pun macam dia dok reti nak edge stream semua, dia edge staring. Aduh, tu typo paling orang kata. Aish, malahlah nak komen semua. Tapi tak apa, kita teruskan dengan game kita pada hari ini. Tajuk dia adalah Dear Simulator. Jom kita masuk game terus sebab aku takut lambat pulak lagi. Thank you so much siapa yang join pada malam ni. Aku harap sesemua enjoy the live stream. Aku akan baca komen, don't worry, sebab aku solo stream malam ni. Yeah, tak sabar. Okay, mu tengok tu sesemua. Awak dah awak paling digok dah tu. Aku rindu rusa ni. Tengok tu. I like to move it. I like to move it. Oh, okay, tu sesemua panjang molek. Oof, boleh kait bonyo. apa tu? Oh, Christmas. No. Update dia final boss. Tu lah, aku tak sure sesemua. Sama-sama aku kita tengok sesemua kenapa ada dekat update baru ni. Sebab itulah kita lawang apa tu,
kita lawan rusak jahat. Tapi aku tak sure aku boleh load balik game aku hari tu. Aku rasa macam kena start balik. Tapi tak apa, aku agak semua okey je kalau start balik pun. Aku dah check lagi. Rusa jadi zirafah. Yes. Tengok. Rusa jadi zirafah. Maybe dia ada kaitan dengan zirafah. Kan? Maybe dia ada baka ataupun DNA zirafah semua. That's what. Zirafah. Yeah. That's what. Ni zirafah ni. No. Tengok tu. Zirafah mana? Ada tanduk gitu semua. Okay. Kita buka setting sekejap semua. Language. Allah. Super Idol Wishongmu. Eh bukan, ni Jepun. Oh ni baru Super Idol. Sekejap. Korean, Italiano, Spanyol, English. Malaysia nya mana? Bila Malaysia nak ada dalam game? Bahasa Malaysia tak ada. Low load mode. Camera distance okay. Camera speed okay. Camera speed I don't know lah. Nanti kita tengok. Vibration function. Apa tu? Keyboard aku boleh gegur ke? Tak logik, tak logik. Rusa terbang. Tengok. Tengok aku tarik rusa ni. Ha. Oh, rusa siap boleh berenang ni semua. Saya semua tahu apa. Ha. Oh, siap boleh berenang ni. Ha. Oh. Ha. Auto jadi penyu rusa ni. Cuba Pok Rom mancing guna rusa tu. Boleh, boleh sangat. Ah, nah. Auto lemas rusa tu. Auto lemas. Mampu dah rusa tu. Awal-awal mampu dah. Okey, kita start terus. Aku rasa dah lelu. Eh, benda ni. Oi. Awal dah awal pelik dah ni. Risau aku risau ni. Buat apa tiba-tiba kata game rusa ni benda ni. Sekejap. Create yourself. Ya Allah, aku rasa 3 jam ah live stream kita malam ni. Aku rasa 3-4 jam kot ah. Dian, thank you untuk RM1. Aku harap sesama okey je. Jangan tanya aku habis aku apa. Aku akan habiskan live stream aku bila aku habis main game ni. Okey. Aku akan habiskan terus malam ni. Aku tak sure lah. Boleh habis kedok sesama tengok lah je. Face. Ya Allah. Apa kebanyaknya customize dia? Face. Sekejap. Female. Eh. Female border. Male. Kita male lah. Okay. Neck width. Oh. Oh sadu. Eish. Aku risau lah. Aku risau lah. Okay. Okay. Apa hal Anya Pororo tu macam slow lah. Tapi tak apalah. Saya semua dengar je kan Anya Pororo tu lah. Aku nak baca nama. Nyamuk. Thank you John Semo Army. Tan Sri Jimin Park. Thank you John Semo Army. Boleh pilih random pun. Oh iya ke? Oh jap. Tapi aku nak create aku punya karakter sendiri. Jap, ni aku ke ni? Aku create untuk diri aku ke? Ke aku create untuk NPC ke apa? Ke ni final boss kita? Aku tak sure lah sesama kita create untuk siapa ni. Game ni kita tak boleh expect macam logik tau. Ha, kita tak boleh nak expect. Oh ni karakter kita ni. Ni karakter kita. Lah kita lawan dia ni. Tapi tak apa. Ear size. Okay, aku create muka aku ke? Okay? Ear angle. Okay, aku telinga gini sikit. Tan Sri Jimmy Park, thank you untuk RM3 Tan Sri. Pak Roh pakai mask. Ada mask ke? Sekejap. Oh, dagu dia boleh adjust. Oh, ya, auto jadi Oli London aku ni. Okay. Oh. Mata gitu sesama. Okay. Oh, mata rapat sikit. Comel sikit. Okay. Oh, boleh kecilkan mata. Uish. Ni bukan speaker punya emoji. Apa? Berbola mata dia jadi speaker punya emoji sesama. Tak apa. Kita buat je. Uish. Ni button play. Ni YouTube button aku. Button play. Play button. Tak apa, play button. Kita ambil play button. Oh boleh pusing-pusing pula. Okay, tak apa. Rare lah game ni. Oh, kecil kan? Sekejap, mata aku kecil kan? Okay, gini sikit. Okay, gini sikit. Okay. Alright, mantap. Brow head. Oh, ni kening-kening. Oh, brow shape. Gini sesama. Jangan risau sesama. Siapa yang terlepas live stream malam ni, aku save eh. Sesama boleh tengok balik esok. Don't worry. Hidung dia macam sikit. Boleh pusing tak? Oh, boleh pusing sesama. Oh, hidung. Oh, gitu. Baru nampak macam opa-opa sikit. Opa. Okay. Ni kembang ke? No size. Okay, kembangkan sikit. Oh, toh. Naik sikit sesama. Oh. Macam ni je sesama. One direction. Haa, gitu. Oh, gitu sesama. Gitu sesama. Aku nak buat muka macam ni sikit. JYP sikit. Okay. Inumaki Toge. Thank you. Join Sam Army. Inumaki. Thank you. Arigato. Okay, aku rasa macam selu lah bunyi Anion Pororo. Untuk next stream aku ejar balik lah. Untuk hari ni aku malas nak ejar, takut lambat. Okay. Mulut dia buat apa gini semua? Ya Allah, gini ke? Aku dah tahu lah. Smile. Senyum. Masam. Catung gitu muka. Frown, surprise. Oh, muka kejut. Okay, gitu sikit. Angry. Marah sikit semua. Mouth open. Sama kan tu?
Sama ke tu? Cepat saya semua tengok. Oh, sama ke tu? Ha, mulut tu smile. Lebih kurang. Sama. Ya, okey, tak apa. Okey, kita buat muka gitu semua. Hotoh dia. Hei, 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 rambut. Oh, rambut panjang. Ush. Rambut aku mana rambut aku? Oh, ush. Amde ni. Siput. Okey, tak apa. Okey, ni rambut aku semua. Ni rambut aku. Tapi aku nak rambut lain, tak apa. Aku ambil rambut aku asli. Nanti lalat masuk, tak apa. Lalat masuk tak apa. Muzik dia tu semangat opting tu semua. Muzik dia semangat lain macam. Macam kita nak pergi perang je. Aku pakai cap biasa semua. Tapi rugi lah kalau kita pakai cap. Tak nampak lah style rambut kita. So tak payah pakai lah. Aku pakai spek. Spek ulat. Oh toh. Oh ni smart lah. Oh tak ada ke spek macam gini semua. Ni macam tak nampak mata pulak. Gini ke muka aku? Ish. Macam poruk. Macam kalau tersak. Eh tak habis taik tu. Taik habis. Nana, thank you rejoining saya Mami. Ada kata. Apa gini eh? Okay, shirt. Dia kena pakai baju. Okay, pakai baju. Oh, baju poli. Baju doktor. Oh, aku pakai hoodie biasanya. Okay, ginilah. Aku pakai hoodie lah. Pants. Okay. Oh, ni seluar poli. Sekejap. Kita ambil luar jeans yang saya. Oh, ni smart. Tapi warna biru lagi smart kot. Warna hitam. Where's warna hitam? Tak ada slim fit ke? I'm back after sebulan tak renew. Ah, mantap lah Nana. Thank you Nana join. Kenapa dia buka mulut? Tahu, dia excited. Macam aku excited main game ni. Aku macam ah, sama kat tu. Ah, lebih kurang je semua. Sure. Dia pakai headphone. Oh, pakai headphone boleh. Oh, kalau aku pakai headphone, aku tak boleh pakai spek. Ah, kalau aku pakai headphone, tak boleh pakai spek. Sekarang ni tak apalah. Saya nak headphone, aku bagi headphone lah. Headphone. Aku nak pakai spek lah ni. Wesik opa-opa sikit. Tajam weh dagu dia. Jangan mention dagu dia. FMY Arif, thank you rejoining saya Mami. Rejai Adli, thank you rejoining saya Mami. Arigato. Okay, pants, shoes, kasut. Aku pakai slipper je biasanya. What am dia pakai kasut saja mu. Okay, pakai slipper. Oh, Misa. Misa aku ada sikit. Sikit je. Tapi, oh Misa gini saja mu. Oh, mantap lah. Skin colour aku kulit gelap sikit. Okay, aku kulit gelap sikit. Kali biru ada orang, kali biru. Oh, kulit gelap. Gelap sangat ni. Okay, gini lah, gini. Oh, gitu semua. Oh, tu dia. Oh, sebijik macam aku. Hair colour. Okay, hair colour ni malah nak komen lah semua. Tak boleh randomize ke? Oi, oh, hai! Mana kereta aku? Aku nak kereta aku balik. Ya Allah! Kereta aku hilang. Alah, aku tak mau randomize. Alah, aku buat susah payah-payah. Aduh, dia random pula. Astaghfirullahalazim. Aku ingatkan dia random benda tu. Tak apa. Kalau gini kita random. Alah, aku baru nak tu sikit. Alah, tak ada muka pelik-pelik sikit lah. Ya. Sejam weh kita duk ni create character. Okay, tak apalah. Kita start dengan ni lah. Okay, aku gani dia mulut. Mulut mouth open, angry, thoughtful. Gini sikit. Okay, gitu sikit. Ejah laju. Aku bak karakter ni, creation ni laju sesemu. Don't worry. Okay, aku lajukan. Okay, gitu sikit. Okay, mulut sengit sikit. Okay, gitu sikit. Alright, mantap. Eye size, okay. Play button ke dia? Mana play button? Gana nak buat play button ke dia? Allah, dah jadi play button sesemu. Allah. Oh, tau play button. Okay, oh mantap. Okay, gitu sikit. Okay, mantap sesemu. Oh, mulut dia buat apa gitu? Buat apa mulut dia macam lebih je tu? Misai Mr. Potato. Jap. Kita buat laju-laju semua. Cheek size. Okey, besarkan sikit. Dagu dia penting. Ya Allah. Joe with. Ini Joe. Okey, apa. Okey, tu sikit. Apa macam dah jadi je ni. Nose bridge. Astaghfirullah. Game dah start lagi ni. Nose size, nose length. Okey, mantap bro. Okey, gitu sikit. Macam jadi dah je. Ni sikit buka mulut. Okay, buka mulut, top full. Haa, gitu sikit. Haa, gitu. Front. Haa, gitu. Haa, ni bau mulut aku. Okay, dah. Speed run. Okay, hair. Rambut aku tadi. Aku nak balik rambut aku. Hair colour. Haa, ni bau betul. Aku nak buat warna macam, orang kata random, warna-warni gitu. Aku nak warna lain. Warna hijau. Warna hijau. Aku penyu kan. So, aku warna hijau. Mata pun warna hijau. And skin colour. Putri Barkis, thank you untuk RM7.90. Tak apa, 4 jam pukul. Kali ni kami tetap enjoy. Mantap lah, thank you so much. Thank you. Oh yeah, aku tertekan benda ni. Skin colour gelap sikit. Okay, misai tadi, misai. Kita kembali dengan Mr. Potato kita. Shoes, slipper. Okay, pants. Apa aku besar sangat ni? Aku kurus je.
Okay, gitu sikit. Okay, mantap semua. Ha, ni bau betul. Hoodie betul dah. Aku pakai hoodie kan. Shirt, pants, gelap. Okay. Ah, tu dia. Ha, nampak dah semua. Dagu dia tu macam tak kena je dagu dia tu. Dagu tadi macam macam tajam kan. Chin eh? Chin. Eh, tak ada lah semua option untuk backy chin tu. Aku tak boleh nak buat. Gitu je biar. Gitu pun. Okay. Okay, puas hati. Joker. Jadi Joker masa semua. Bukan Joker. Ni aku. Jangan. Bukan Joker. Eh, bukan. Bukan Joker. Joker tersakiti. Bukan, bukan. Kalau semua kata Joker, kita buat rambut macam warna biru lah. Warna biru. Warna purple lah. Oh, gitu sikit. Oh, gitu semua. Okay. Mata aku je warna hijau. Sebab aku ni asal dari penyu kan. So dari mata lah saya boleh nampak yang aku ni penyu. Bukannya rambut. Kau tak jadi Joker lagi. Ha? Jadi Joker dia buat patuh tekuk. Mampu saya mu. Dok. Kali ni purple. Okay. Purple eh. Hijau sangat tu mata. Okay, kita gelapkan sikit. Okay, kita gelapkan sikit. Gelapkan. Macam mana nak gelapkan? Okay, gitu. Gitu. Puati eh. Puati. Okay, mantap. Okay, puati. Done. Okay. Oh, ni aku saya mu. Ah, aku tak faham lah apa kita create karakter sedangkan kita kawal rusa. Oh, tahu rusa. Oi, dia bertentang mata. Ya Allah, dia amat kayak drama Korea pula. Andue! Oh, Andue! Aku create karakter sejam lebih gitu. Ha? Dekat berapa minit? Dekat setengah jam aku create karakter tu. Untuk mati. Untuk kena langgar dengan lori. Ha? Tu je. Saya sangat tak puas hati dengan game ni. Saya create dengan penuh perasaan. Akhirnya mati kena langgar macam drama Korea. Why? Why this happen? Tak faham lah game ni semua. Aku tak faham. Okay, kejap. Bagi aku masa sekejap untuk berfikir. Why this keep happening? Be reborn. Sekejap. Be reborn? Yes. Be reborn. Okay. Maybe kita kena klik be reborn kot. Maybe lah. Kita create be reborn. Tu ke sebabnya kita usaha ni jadi gangster. Dia mati. Lepas tu dia dilahirkan semula menjadi rusa. Tu kisah dia. Oh, okey, faham. Okey. Aku tak faham. Why reborn? Kalau aku reborn jadi rusa. Kalau aku dah reborn tadi? Hey, I don't understand. Sekejap. Aku tu title sekejap. Aku tak puas hati dengan game ni. Start. Aku jadi rusa lah sesama. Aku jadi rusa dah sesama. Aku royak dah. Jangan percaya game ni. Aku custom lama-lama karakter tu. Lah aku jadi rusa ni kok. Tahik punya developer. Tapi tak apalah sesama. Jom lah. Okay, right. Shift to dash. Kita kena main balik lah sesama. Apa game dia ni nampak macam lagging sikit? Sesama je ke aku, nampak ke... Okey je kan? Tu semua apa sini? Okey tak? Okey je. Okey je. Okay, mantap. Okey. Alright, naik kuda lu. Okay, macam biasa semua. Game ni kita boleh naik kuda, okey. Rusa menaiki kuda. And kuda menaiki siapa aku tak sure semua, tapi sekarang ni seperti mana yang okey, aku jadi ni lah macam zoo tour. Okey, seperti mana yang saya boleh nampak di depan ini, seekor rusa menaiki kuda di situ. Mantap sekali tunggangannya.
Mantap sekali laju dia menaiki kuda tersebut. Signal. Hampir dilanggar oleh kereta di situ. Mantap sekali rooster tersebut. Okey. So sekarang ni F to get off. Okey, attack Q stress neck. Okey, mantap sekali you are dear. Okey, mantap. Izzat, thank you untuk RM3 sponsor. Thank you. Besar betul lembu tu. Lembu mana? Where is the lembu? Jap. Apa yang baru dekat update ni? Okey. Besar lembu tu. Jap. Memandangkan kita kena apa tu? Kita kena main balik game ni. Jap, SSMO. Kejap. Mana OBS aku? Weh, aku tertutup OBS aku. Kejap. Aku takut SSMO dah nampak, jadi aku turunkan sikit aku punya ni webcam. Aku letak sini boleh? Aku letak sini. Kan? Boleh eh? Aku letak bawah eh. Sebab aku takut saya semua dah nampak oh. Tu, ada huruf kat atas tu. Boleh eh? Aku letak situ eh. Syakir, thank you untuk RM9. Rusa atau penyu, siapa menang? Tu lah, not sure. Aku rasa penyu lah. Okay, kita tengok. Penyu akan menang, okay? Okay, let's go. Okay, jangan. Okay, aku letak sini eh. Okay, mantap. Okay, aku takut saya semua dah nampak tu. Sebab kita nak buat mission tau. Tu, dia sester tu, dia tulis saya semua. Kejap. Say hi. Okay, say hi. Hi. Legend lah cara hi ni saya semua. Hi. Mantap. Hi. Oh, boleh joget? Okay, joget. Beracak rambutan tinggi na kualitinya na. Allahu akbar, salam. Sorry kak. Bangun. Ya Allah, lari pula kak ni. Siapa kak? Allahu akbar. Sorry kak. Dia revive. Kita boleh pukau dia. Kita boleh pukau dia jadi rusa. Macam brother ni. Tengok tu. Dia macam relax je kan. Dia ingat dia selamat lah tu saya semua. Betul pun. Ha, auto jadi rusa saya semua. Padam muka dia. Okay. Sama-sama kita jadi Naruto. Let's go. Tak. Oh, ada skuter eh. Sekejap. Mana skuter dia? Hilang. Okay, jom kita buat mission saya semua. Sekarang ni aku rasa kita kena buat dia sester je kot. Buat dia sester jom. Kita musnahkan tempat-tempat ni. Okay, gitu semua cara nak musnahkan. Salah lah, bukan gini lah. Dia sester. Sekejap, kita ambil ramai lagi. Kita pukau semua orang. Okay, ni satu. Okay, mau mampu dah ke bang? Mampu dah? Allah, mampu dah. Awas sangat mampu ni. Oh, aku dah ingat boleh akak orang. Oh, boleh akak orang saya semua. Tapi apa game dia nampak macam lagging ni? Hah? Game dia dah optimize more lag lagi ke? Kata full vision. Sekejap. Aku tak boleh nak adjust weh. Low load mode. Apa ni? Low load mode. Tak sure lah kenapa tu sini. Sama je. Aku nampak macam lagging lagi. Tapi tak apa. Don't worry. Memang game dia gitu. Aku tak boleh nak adjust dah semua. Memang game dia ada lagi-lagi sikit. Maybe dia baru keluarkan update ni kot. Dia dah optimize lagi. Dia akan keluarkan patch baru kot nanti. Tapi tak apa lah. Kita main je. Okay. Main je. Oh, ada lagi lah mesin ni saya semua. Mesin roti ni. Jom. Aku tak boleh tengok lah benda ni. Aku rasa nak suka. Aku dah tahu lah. Humor aku memang teruk lah semua aku rasa. Apa benda ni aku gelok eh. Sekejap. Tengok. Tiba-tiba aku jadi roti semua. Aku tak faham lah game ni. Q become a deer. Okay. Jadi deer balik. Bread. Yes. Why? Why this keep happening? Okay, mari dah. Polis pertama kita pada hari ni, Sazemo. Mari dah. Weh, doktor tu buat apa, doktor tu? Weh, doktor. Doktor tu nyakit mu, doktor, weh. Apa doktor gitu tadi? Allah, mari dah. Jom. Fight. Kita panggil doktor baru, Sazemo. Jom. Baju doktor. Topi polis. Aku tak faham lah. Dua pekerjaan dalam satu masa. Okay, let's go. Lawan. Ambek mu, ambek. Mampu mu, ambek. Aku bawa mu, ambek. Mac sini, aku ambil tepusan. Menjadi tepusan aku ini. Padan muka mu, aku bawa. Mantap sekali. Oh, dia ada macam blur effect sikit semua dekat update ni. Aku perasan. Patutlah dia macam lagging sikit. Dia tambah macam effect sikit. Pukul. Oh, curi. Colek member dia. Colek. Oh, pistol. Aku lupa. Aku dah ingat weh ada pistol dalam game ni. Okay, jangan. Pukul lo. Mampu. Ingat senang ke nak matikan poli-poli tu? Susah. Payah saya semua. Akhirnya kita jaya. Sini pistol. Oh, top pistol saya semua. Okay, jom. Ambil pistol.
Mantap sekali. Oi. Memang tak boleh lawang lah rusa ni. Siapa je boleh lawang rusa ni? Sekejap. Sebab apa sound dia macam slow? Aish. Okay, kita kuatkan ni. Okay, dah settle. Haa, baru tu. Okay, dah settle. Haa, tu dia. Haa, baru. Betul semua. Kita ada pistol. Okay, tembok semua. Okay, jom. Oh, kalau kita kena main dari awal, maknanya... Oh, kita kena lawan semua boss lah kan? Jom. Kita speed run. Sebab kita main dah sebelum ni. Oh, ada pedang. Okay, mantap. Ambil mu my V. Padam muka mu my V. Belum juga my V. Jom. Ada lagi. Ada kuda semua. Jom. Naik. Okay, let's go. Mari, ter. Jom. Sabar jap. Traffic light. Jom. Ayuhlah tenteraku. Tentera rusa ku. Army. Rusa army semua. Ni main multiplayer ke? No. Solo only aku rasa. Sekejap. Aku tak boleh tembok kalau aku naik kuda ni. So, kita buat kocak kaki dulu bandar ni semua. Tembok dulu semua bandar-bandar ni. Semua bangunan-bangunan kau ada. Pistol. Okay, mantap. Okay. Siapa dah tengok game mesti pelik. Oh, game dia gini. Tengok kereta poli pun jadi polar bear. Apa kepeliknya game ni? Tiba-tiba jadi beruang. Sekejap, mana? Mana beruang tu? Kalau kamu berani, abad datang. Mari datang lawan rusa ni. Mari. Oh, mari dah. Tempo. Mantap. Oh. That beruang cannot handle this. Mantap di situ. Okey, ada lagi. Okey, jom bawa beruang ni sesemu. Jom. Ni apa ni? Beruang dekat tu, jenama buru gigi tu. Buru gigi ni apa? Obat gigi sesemu. Beruang ni polar bear, aku tak ingat dah. Colgate. Bukan Colgate. Dia. Tak ingat dah weh. Jap. Aku buang sini. Oh, ada muka dia. Ini colek. Tak ingat first time tengok beat for my game ni. Itulah aku first time main game ni pun aku terkejut weh. Kau tengok tu. Tu. Kat atas tu ada koala. Ni kalau kita tembok koala tu. Apa kita weh? Ada lagi. Settle. You have defeated the cops. Okay, mantap. Kita dapat see dear sister. Saya semua nampak tak dekat atas tu saya semua. Dia tulis. See dear sister saya semua. Okay. Kita kena buat support A. Okay. Sekejap. Aku nak tengah tembok dia ni. Siapa sekejap. Sebelum kita tembok dia tu, kalau tak silap aku atas tu ada. Tu. Ada weapon tu sesemua. Kita ambil weapon dia. Jom. Kita ambil weapon atas ni. Okay, tembok bangunan ni. Macam tak jejah sesemua. So macam mana ni? Okay. Aku faham. Okay, relax dulu. Aku faham. Alright, kalau kita nak dapatkan weapon tu, kita kena kalahkan boss dekat tu dulu. I mean Transformer tu. Saya sempat ingat tak Transformer tu? Kan? Macam sama je yang dulu. Yes. Masa ni, time ni, awal-awal ni sama lagi. Dia dekat ngelah-ngelah lagi. Aku tak tahulah dia tambah benda saya semua. Tapi disebabkan dia full vision, maybe dia akan ada final boss ke apa ke. Kita tengoklah nanti. Aku tak sure sebenarnya. Allahu Akbar. Aku dah ingat lah benda ni ganas. Sabar jap. Kalau aku Ya Allah. Sabar jap. Bagi aku masa. Ya Allah. Sikit lagi weh. Oi, terbelong weh. Pontot aku. Weh, mong dia aku weh. Jap. Okay, senyap. Selamat. Sorry. Kita tak perlu kaca dia. Pastikan disaster tu level A. Mantap. Oh tu kita lawan ngelah kali semua. Koala ni kita lawan ngelah kali. Nak benda je ni tengok aku. Sedap. Okay, boss baru. Oh, poli baru semua. Arnab kawan-kawan. Mantap sekali rabbit di situ. Ear Walker. Mari datang. Datang kemari kamu. Ear Walker. Okay. Mana lagi? Where is the bag?
Okay, ni ada pedang. Tak guna pedang sebelum. Oh, oh, ada sniper. Sniper bagi. Oh, belakang, belakang, belakang. Aku elok saja semua. Ha, selamba aku elok saja semua. Ha. Pada muka. Ha, ha. Dia tak tahu kuasa katana aku ni. Ha. Auto jadi Sasuke. Allah, lambatlah pakai pedang ni. Banyaknya TV. Payuh saja semua kena pistol. Ha, pistol kejap je. Ha, buang ni ada. Yeah, defeated the cops. Oh, tadi level B punya cops. Okay. Sekarang ni kita lawan level A pula semua. Oh, ni ada pistol eh. Ah, tu upgrade dah semua. Ha. Bukan sembarangan ya. Ah, mai rusak isosok. Mu buat apa pula naik? Ni buat apa ni semua tiba-tiba naik aku ni? Ha? Nak kena pecat dia ni. Aku nak pecat dia. Aku nak pecat dia. Wah, hajo dia naik aku semua. Ni ingat dia siapa? Jap. Undirify. Dah, lari. Ciao. Tembok. Padam muka. Berani dia naik aku semua. Ha, colek dia, colek dia, colek dia. Buang dia kat laut. Berani dia naik kita. Dia ingat dia tokek ke? Buang. Padam muka dia. Lambai, lambai. Adik kasih akap pulak sini. Apa adik kasih akap ni? F right. Boleh naik ikan siakap. Gila kawi lu. Tu du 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 tu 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 du du tu du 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 tu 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 du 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 naikkan siakap lu. Ha, tiga rasa lu. Hai, pelik-pelik lagi ni. Siang ke ikan tu. Mu tengok ikan tu, naik ikan tu. Hai. Ikan pun boleh naik. Macam-macam lagi ni. Mu tengok aku, dak puas hati benda. Ha? Menap dia. Nak kena tembok. Ah, oh, baik. Oh, bohong ngamuk dah. Tembok sikit, tembok sikit. Oh! Okey, pusing-pusing balik, U-turn. U-turn, U-turn. Okey. Okey, mantap. Scary, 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 scary. Okey. Oh, scary way, scary way, scary way, scary way. Okey, mantap. Pusing U-turn. Okey, dia tak lewat benda kita. Mantap sekali rusak di situ. Okey, mantap. Tembok, tembok. Allah, dah boleh tembok pula. Hilut lah, hilut. Okey, mampu lah. Mampu lah. Easy. Macam lawan Titan. Betul? Ni Kuala. Kuala Titan. Let's go, Kuala. Jom. Aku bawa pergi jalan. Jom, let's go. Rusak ni kuat semua. Mereka tengok. Kuat gila. Sekejap, macam mana aku nak bawa dia ni? Tak boleh bawa ke? Aku tak silap aku boleh bawa. Macam mana aku nak pikul dia ni? Tak boleh pikul lah semua. Sekejap. Oh, boleh, boleh, boleh. Sekejap, aku bawa dia semua. Haa, ah, kita bawa dia, dia pergi jalan semua. Jom, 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 jom. Busa lari macam cheetah. Yeza. Haa, ah, mesti semua hot baru masuk ni macam pelik kan? Apa game ni pelik sangat ni? Kena tengok intro tadi semua. Aku buang dia sini lah. Serabut, besar-besar, duduk bandar. Benda tau. Tidur situ mu. Okay, let's go. Dok kereta ni buat apa? MIV tiba-tiba ada. Oh, Allahuakbar. Eh. Penat dengan game ni. Aku penat dengan game ni. Sekejap, tadi kita pecat seorang tadi kan. Kita ambil ahli baru semua. Ni, ni, ni. Tapi ni puang. Aku nak lelaki. Sekejap, kita perlukan lelaki semua. Okay. Nampak muka ganas-ganas sikit. Ni lelaki puang. Oh, ni puan. Okay. Okay, jom. Ciao, ciao, ciao. Ciao. Okay, ni. Oh, ni lelaki. Okay, dia revive. Mantap. Joget sikit, pakcik. Haa, ah, ikan keke emak ilo, ilo, ikan gelama. Okay, lulus. Jom, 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 jom. Okay, ni apa tak? Ni apa, pak? Haa, ah, pakcik. Nak jadi ahli tak, pakcik? Malah. Allah, aku dah wow tu, wow tu. Aku dah sengaja, weh. Bukan aku, weh. Bukan aku, weh. Aku dah bunuh, weh, pakcik tu. Siang, pakcik tu. Okay, tu aku. Tu aku. Alright. Mula-mula tadi bukan aku. Tapi ngelang-ngelang. Ais! Ni nak kena pecat ke semua ni? Pagi kot aku cakap dulu. Mu nak tanduk orang pun sabar. Aku rusa sebenar. Bukan mu. Ha, tiba-tiba nak tanduk orang ni. Ingat mu The Rock ke benda? Okay, sabar sekejap. Sekejap. Astagfirullahalazim. Mapuh dah member weh. Sabar sekejap. Aku nak joget weh. Okay, jom joget. Member nak lari dia. Member nak lari dia. Tiba-tiba joget.
Lari. Lepas tu, aku tak boleh, aku nak lega kot. Aku dikawal. Kenapa ini aku dikawal? Dia tak tahu kuasa rusa kan ni. Joget kali. Kita joga lo. Mantap. Mantap. Allah mati dah. Sekurang-kurangnya dia joget dulu sebelum mati. Okey, dah apa-apa. Kita lantik dia jadi ahli baru kita. Jom. Dia revive. Nak jadi ahli tak mu ni? Ayah. Allah, buat apa lagi? Okey, settle saya semua. Okey. Duduk sini semua. Aku nak kira berapa orang. 1, 2, 3, 4, 5. 5 orang baru semua. Tak apa, 5 orang pun. 5 orang pun okey lah. Okey, jom. Buat kacau. Let's go. Game ni memang mempenatkan diri saya semua. Benda ni. Sekejap. Takde arnab. Oh, ni. Anji comel saya semua. Keluar dah. Ingat comel saya semua. Alah, comelnya. Alah. Jangan tertipu dengan kecomelan anjing ni saya semua. Dia tulis dog je. Tadi Ewalker lah, benda lah kan. Tengok muzik dia tu. Saya semua dengar tak muzik dia tu. Ni semua fake hope, okay? Ni fake hope. Aku pesan awal-awal saya semua. Sebab kita main dog game ni sebelum ni. Ni merupakan update baru. Update barunya bukan kat sini. Kat ngelang-ngelang lagi aku rasa. Sekejap. Benda kat ujung tu. Mu tunggu je anjing weh. Sabar sekejap gonggong. Aku nak tengok kenapa ada kat ujung tu. Gonggong, sabar sekejap. Fake hope. Ni scam semua. Game ni memang scam. Scam terbaik di alam semesta. Okay. Kalau lah scammer-scammer hot koko kita tu semua petang-petang. Ni scammer terbaik semua. Ni benda ni. Apa tiba-tiba ada van dekat tengah-tengah laut ni semua. Kita belah dah. Woi, AKM. Okay, masak. Okay, AKM semua. Okay, let's go. Steady je gonggong tu. Jangan tertipu sesemo. Jangan tertipu. Let's go. Okay, let's go sesemo. Kita lawan benda ni. Okay. Ni adalah boss terakhir dekat map ni. Mu tengok tu. Belakang tu ada koala tengah tidur tu sesemo. Slumber. Okay. Gonggong tu senyum je kat aku sesemo. Senyuman dia memberi maksud beribu makna ya sesemo. Beribu-ribu makna yang tersirat ya di sebalik senyuman dia tu sesemo. Tengok tu. Dengan lidah dia. Tak apa. Go. Okey, keluar dah sesemo. keluar dah. Atah pagi dah. Anjing lah. Kepala saya membek tau. Okey, mantap sekali di situ. Kaki biri-biri. Kepala anjing. Bahunya beruang. Dogo Pride. Jom lawan saya mu. Lawan. Tak kuat mana dia ni. Tapi tu lah. Kita tembok kaki dia tu. Dia lemah dah. Tembok bahu dia. Eh, macam nak cecah. Tembok dia. Sekejap. Kalau tak silap aku, kita tembok kaki dia. Tembok kereta. Okey, ada button tu. Okey. Aku faham. Tak ingat. Kita kena apa tu? Dia ni baru nak bangun reboh dah. Siang ke dia? Anak buah aku ni macam tak ada function je sesemu. Tolonglah function sikit. Kau tengok tu, dia kawak sesemu. Joget tu. Mari kawan-kawan. Mari. Okay, jom. Dah. Dah lah tu joget weh. Mari aku. Okay, kita kena naik atas. Jom. Allah, dia tarik dah sesemu. Dah. Wow, siapa buat ni? Anak buah aku weh. Anak buah aku buat tadi. Anak buah aku tekan button dekat bahu dia ni. Tau. Boleh naik. Okay, jom. Ni dah yo ni. Bacut dulu. Okay, dia reboh dah. Joget lo. Pengantin baru. Ewah. Okay, dah. Oh, button dia keluar dah. Okay, fine. Okay, kalau button dia keluar. Sikit lagi weh. Okay, jom. Let's go. Tentera aku. Jom. Tekan button. Allah, tak boleh. Tak dang.
Sekejap dah jadi. Oh eh, nyawa dia full balik ke? Sekejap, sekali. Okay, let's go kawan-kawan. Okay, naik. Okay, tekang. Okay, mantap. Settle. Ada muka dia. Okay. Oh, kita lawan anjing ni. Saya semua. Oh, dia pusing. Ah, kau ni dah kenapa Syamil? Pusing. Jika dia pusing-pusing gitu, boleh menang lah situ. Ah, okay. Jangan gitu, bong. Slow lah. Settle untuk map kali ni. Thank you siapa yang baru masuk, okay? Okay, kita teruskan perjalanan kita. Siapa yang baru masuk live stream, welcome. Okay, kita baru dekat first stage ni sesemua. Kita kalahkan first boss kita pada hari ni. Game ni pelik tapi aku suka. Buat apa eh? Game ni dia scam aku tapi aku suka dia scam aku tu. Why? Aku tak faham. Tapi aku suka. Adakah itu cinta pandang pertama? Aku tak sure sesemua. Okay. So sekarang ni kita lepas dah dekat first stage ni. Jom, ayuh kawan-kawan, kita teruskan perjalanan kita. Poro, boleh tak kamu mencari kapal tersebut? Ah, kapal apa tu? Sekarang ni kita nak pergi mana pun aku tak tahu sesemua. Sekejap, kita settle dah. Kalau aku buat acu bangunan ni, habis dah. Okay, fine. Tak ingat sesemua. Kita kena bawa anjing tu. Tekan button tu. Lepas tu kita dapat weapon atas tu. Okay, sekejap. Bawa anjing ni sekejap. Mana anjing? Anjing, come on gonggong. Follow me gonggong. Walaupun kamu mati gonggong, tapi still kamu ni ada jasa ya gonggong. Tengok ni, aku akan buat matianmu akan dikenang. Dekat tani. Anyong poro tu. Where? Why anyong? Ada pun notification kat aku. Okay, jap sini. Letak dia sini. Lepas tu kat ujung tu. Okay, jom settle. Ni aku. Jom, tekan. Letup. Bom. Okay, ada weapon atas tu semua. Gila. Oi, bukan. Allahuakbar. Ni bukan weapon. Ni portal way ke alam lain. Okay, kita masuk. Kita swasta lagi. Travel through time. Yes. Ya ke? Betul ke? Betul ke cara kita buat Betul tak? Kita kena masuk sini kan? Betul ke? Sekejap, aku pun confused kan ni. Kita settle dah tu. Ujung tu. Tu. Ada series tu. Kita main semua. Benda ada dekat apa tu? Dekat map ni. Okay, jap. Ni ada series tu. Ni. Ni ada series. Sekejap, dia nak benda. Dia nak lembu sesemua. Okey. Sekejap, aku nak colek lembu jap. Mana lembu? Lembu dekat mana? Ni ada dosa, badok. Badok tumbu. Sekejap. Where is the lembu? Oh, lembu kat ujung tu. Okey, jom. Betul dah tadi tu. Okey, kejap sesemua. Kita explore benda tu dulu. Benda tadi tu, button tu. Baru kita masuk portal tu. Okey? Tahu kenapa ada lembu sesemua. Okey, jom. Lembu main bola keranjang sesemua. Selamba je dia. Ni apa ni? Ni referee ke? Dah. Mulai hari ni, mudaksa jadi referee. Menjadi orang aku. Okey, settle. Okey, cuba colek lembu. Lagi. Vortex, thank you. Rejoining Semua Army, Vortex. Bapak besar lembu. Lembu besar tu tak boleh colek. Lah ada je lembu celah-celah tu. Apa-apa. Kita ambil awning je lah. Okay. Kita ambil awning. Tuak lari. Tekan button tu. Okay, dah settle. Sorry ya Semo. Aku colek. Aku colek kejap je ni. Bukan nak bunuh dia. Aku colek je. Tekan button, settle lah kerja dia. Keluar dah. Optimus Prime tu. Keluar dah sesemua. Mesin terbaru di alam ini ya sesemua. Pada tahun 2021 ini. Ni mesin baru sesemua. Metal Gear sesemua nama dia. Mantap lah, aku rindu aim ni. Jom. Let's go. Come on, kita naik benda ni. Right. Aku dia. Alah, patut kita buat benda ni lu tadi. Semua senang sikit nak lawan kan. Alah, silap lu kita tadi.
Sekejap, kalau kita masuk benda ni guna apa tu? Dengan kalau kita masuk portal tu dengan robot ni boleh ke? Apa? Transformer? Bukan, dia bukan Transformer, dia Gundam. Boleh terbang ah. Woo! Jap, aku nak tembok ikan keli tu. Tembok ikan keli. Alah, jauh sangat ikan keli tu. Mai dekat sikit. Boleh terbang weh. Tu gajah. Lain macam rusa ni. Makin lama makin risau aku dengan rusa ni semua. Tengoklah tu. Ha. Mata rebang pulak kerja dia. Okey. Dah. Eh, jangan tinggi ingat weh. Keluar map weh. Jangan tinggi ingat. Turun. Ha, keluar map lagi susah pulak kita lagi kena load balik game ni. Okay. Dah. Terbang balik. Terbang balik. Okey, gitu sikit. Okey, dah. Kakli. Sini kakli. Okey, kakli. Apa aku dah nak key kakli tu? Oh, boleh tembok. Mampu dah mati. Oh, apa? Oh, pecah kakli. Hold shift space boost. Apa tu bang? Oh. Dah. Settle dah sini. Terlebih risau. Jom kita masuk. Apa tu portal tu semua? Aku rasa dah boleh masuk guna benda ni kot. Apa-apa. Kita masuk manual je dah. Okay. Kita masuk secara manual je. Let's go. Pa-pa-pa-pa-pa. Ambil pedang ni. Let's go. Settle. Travel through time. Set semua ready? Adakah set semua ready untuk masuk ke alam lain? Mari kawan-kawan. Itu perjalanan kita. Hai, aku tak faham lah dengan game ni. Ha? Tapi saya suka sangat lah suruh aku main game ni. Apa-apa eh? Dengan aku sekali macam ketagih dah nak main game. Tahu tak? Nasib dia keluarkan update baru. Oh, lajunya train dia. Tak relax weh. LRT dia tak relax weh. Laju gila. Ha, sini ada badut sumbu semua. Ha, tu siapa tu? Tu siapa tu semua? Member siapa tu? Apa pun muka je gitu. Sekejap. Oh, ni boleh naik ke? Okay, naik dulu. Ay, aku nak leave lagi ni. Jennifer Taker tu naik ke poro ingat tak rusa tu boleh panjangkan leher. Oh, kena. Panjangkan leher, kena. Sekejap. Aku nak panjangkan leher, bukan tidur. Hai. Apa yang macam nak main ke? Husa! Bangun Husa weh! Ya Allah! Allah Muhammad dia Husa! Husa bangun weh, aku nak mu bangun. Aku nak mu panjangkan leher. Bukannya mu main musim-musim gini weh Husa. Allah, buat apa gini? Allah! Oh, tidur dulu. Tidur dulu. Penat! Penat lah yang kerenah-kerenah ni. Penat tau. Saya penat. Tidur dulu. Yang ngajuk. Yang ngajuk. Ngajuk weh. Bangun. Bangun lah. Ha, settle. Sekejap, panjangkan tekuk kan ya? Sekejap aku. Ni berlari. Panjangkan tekuk eh. Sekejap. Adjust camera distance. Okay, ni camera distance. Panjangkan tekuk kan ya? Sekejap. Aku dah ingat weh. Boleh. Kau dah silap aku. Jump, F, action. Stretch neck. Oh, Q. Oh, gitu. Spider-Man. Ini semua. Oh, toh. Aku ingat dah semua. Oh, gitu semua. Oh, Spider-Man. Tiada jalan rumah. Spider-Man. Come on. Way back home semua. Let's go. No way home. Oh, terbaru kok. Ni ok baru macam ni. Dia come home. Come on. Oh, tu dia. Lagi better dari Spider-Man semua. Nana Sunflower, thank you untuk RM9. Thank you. Rusa zaman sekarang. Lain macam. Okay. Kalau tak silap aku, bandar ni ada... Oh ni toh. Ni weapon kalau tak silap aku. Sekejap. Kita perhati. Aziz, thank you untuk RM3. Aziz. Ni apa? Okay, ni roket kot ni. Sekejap. Amdi gitu. Allah. Amdi gitu. Eh, aku nak tegak kamu jap. Tak maaf eh. Oh, canggih. Oh, rocket launcher. Oi, dah lah tu.
Siang member. Aku dah tekan pun mu tu kok. Spider rusa no way home. Yes. Yang ni ada jalan balik rumah semua. Ada jalan balik rumah ni. Nadim Iqbal, thank you join semua army. Jom. Jap. Lambatlah benda ni. Tengok tu. Oh, lambat weh. Oh, okay, launcher dia lambat keluar ni ke? Oh boy, benda ni. Oh, ni boleh terbang semua. Oh, lain macam tu. Oh, muka happy je boleh terbang. Elak lu, elak lu. Sabar lu. Sebelum terbang. Okay, ada katana pula. Ambil katana ni. Cari kotak lain semua. Okay, jap. Aku nak cari weapon ni. Uish, canggihnya. Canggih banget dong. Canggih sekali. Okay, ni ada keranda lagi. Ni bukan keranda tau. Tapi bentuk dia macam keranda. Bukan. Dia macam weapon storage. Ni. Lambatlah ni. Oh, settle. Okay. Minigun. Kita dapat minigun. Syaira Jeffrey, thank you rejoining Semo Army. Thank you so much. Arigato. Okay, mantap. Kita dapat minigun. Pian 990, thank you join Semo Army. Arigato. Kepala gurus tu glitch where? Tak ada sem. Tak glitch. Betul dah ni. Tanduk dia upgrade to minigun. Okay, ni ada pistol. Okay, kita dapat pistol. Kita dapat apa tu? Missile launcher. Kita dapat minigun. Kita dapat apa lagi? Jetpack. Okay. Wih, aku tak ada niat weh nak langgar benda tu. Dia langgar aku. Dia capok. Ini better dari AKM. Betul? Okay. Kejap semua. Oh, ni ada lagi. Ni je ke weapon-weapon yang ada? Weapon sama je. Okey, ada lagi. Okey, mantap. Sekejap, dia refire dia ni. Joget lu. Okey, mantap bang. Mantap bang. Okey bang, joget sikit bang. Ah, gitu bang. Ah, baru luluh bang. Ah, okey. Ah, bang layak jadi rusa bang. Okey, mantap. Okey. Eh, jom. Mantap abang ni. Abang ni sungguh bergaya. Alah, pedang lagi. Aku tak ambil pedang ni. Allah, dia langgar aku pula. Dia penyek aku weh. Ni dia revive. Dia revive. Lagi. Risau. Ni rusa special. Yes, rusa special. Tapi special biasa ada telur. Tapi ni tak ada. I don't know why. Kamu tengok tu sesemu. Ni bala poli tau. Bala poli 5 tahun lepas. Ni 5 tahun depan dia jadi gini. Dia jadi macam futuristic sikit. Tu aku tak tahu apa hologram anjing tu. Maybe dia nak ingatkan kembali jasa-jasa anjing tu. Sebab anjing tu kan poli. And anjing tu meninggal disebabkan kita sebenarnya. Itu dia sempena untuk kenangkan jasa anjing tersebut. Itulah kot. Okay, refund. Dah settle. Okay. Sekejap. Jom kita buat mission. Ni benda ni. Play. Apa benda ni? This is an animal puzzle. The animals will be shuffled around. Return them to their original position. Easy. Start. Hei, aku penat lah dengan game ni. Tiba-tiba ada Rubik Cube pula. Okay. Aku dah ingat weh game ni ada Rubik Cube. Sekejap. Kenapa aku nak buat ni? Jap, bagi aku masa. Okay. Ah, ni macam je. Oh! Start, please. Select difficulty. Wait. Ah, difficulty. Impossible. Okay, possible. Let's go. Possible. Okay, ni impossible semua. Okay, impossible.
Okay, pusing sini. Okay, pusing sana. Nampak tak? Nampak tak? Dia macam ada rupa sikit. Sana-sana sikit. Okay, situ sikit, situ sikit. Pastikan kepala anjing ni menghadap sana. Tu kita pusing ini. Hey, susahnya. Hai, ni impossible ke ni? Memang betul impossible ni sesemua. Macam payah sangat je ni. Okay, pusing. Aku pusing tempat sama ke? Sekejap, di. Okay, pusing sini, pusing sini. Okay, dapat dah sikit. Okay. Pusing A. Tu dia. Tu D. Pusing D. Sekejap, tak jadi ke ni? Apa? Bontuk dia duduk depan saja mu. Sekejap. Gitu. Tu. Ni tak boleh, Mustahil. Ni memang mustahil. Sekejap, macam mana aku nak quit ni? Aku tak mau main dah benda ni. Quit. Kui. Okay, dah. Let's go. Kita teruskan perjalanan kita semua. Waktu memang impossible lah. Memang payah lah nak menangkan. Okay. Kita kena. Allahu Akbar. Weapon aku hilang. Aish. Disebabkan aku main Rubik Cube Hop Dark Web tu semua. Siapa weapon aku hilang? Aku kena cari balik ni. Alah, kena cari balik lah. Ya. Motor tu molek ada. Lalu kot jalan apa motor ni, skuter ni boleh terbang. Oh, gitu cara parking dia. Maknanya sekali je sama hidup guna motor ni. Lepas guna tu buang gitu je. Bahaya game ni. Alah, kena kutip balik lah. Oh, Dapat kasut. Kasut ni untuk benda. Sorry kuda. Sekejap, kita kena buat kacau kot kat bandar ni asa. Kena musnahkan semua bangunan-bangunan ada. Zaman dah maju, betul. Ni orang kata 10 tahun akan datang saja. Kita tak tahu kan. Maybe akan ada betul kot rusa-rusa kita. Kita tak jangka benda tu. Kereta terbang pun macam nak ada dah tu sikit-sikit tu. Ni kan pulak rusa terbang. Okay, wait lah. I find the weapon first. And then we can fight with boss lah. Dah, jangan buang masa semua. Let's go, speed run. Sekejap, aku pukul apa? 5. Sejam baru. Kita live stream sejam baru. Okay, dah. Lawan boss. Sekejap, mana jetpack tu? Susah gila nak dapatkan jetpack tu. Where is the jetpack? Where jetpack? Sekejap, mana jetpack? Oh, ni ada ke? Atas ni. Ni betul kan? Ni. Ni. Banyak lah. Kau ambil je semua. Jetpack aku dapat dah. Dah dapat. Mari dah. Keluar dah. BB. Ambil tu. Sado kau. Ambil tu sesemu. Electric ship. Mantap sekali kita lawan electric ship di situ. Oh. Oi. Ni rusa ke robot ni? Tak boleh nak bezakan dah. Dah tu apa joget tu? Apa joget tu? Alah, dia joget pulak depan tu. Alah, tak apa tu. Apa pun joget tu. Hello. Dodol lah tu joget wey. Lawan aku. Lawan aku. Bukannya joget depan tu. Ya Allah, penatnya aku. Joget wey. Ngamuk. Kok ngamuk? Tak mampus itu. Allah, ada anak-anak buah dia pulak. Settle dah. Alah.
Ni joget-joget pula Sesame. Ah, lemah lah. Ni buat apa ni hamster ni? Oh, lajunya hamster ni. Nak pergi mana? Sekejap, aku nak ikut. Sekejap, aku nak ikut. Oh, tak boleh. Tak boleh nak join sekali. Sekejap, kalau aku bunuh dia. Oh, apa? Oh, apa? Apa lah, weh? Mana kejung itu? Ha? Mana kejung itu? Tidak apa, aku buang dia. Aku buang dia. Sekejap, aku buang dia. Ah, mati kejung semu. Macam bahan kara. Oh, capok padam muka dia. Biar. Oh, okey. Aku ingat. Kalau kita matikan lampu ni, elektrik ni, elektrik supply ni semu, dia akan spawn apa tu? Beruk kot. Ada silap aku jap. Oh, tau, keluar dah. Beruk ajaib keluar dah sini. Beruk ajaib. Keluar dah sini. Tuh, beruk. Ni kalau kita kacau dia ni. Wah. Oh, mari dong. Oh, kali ni dia mari lalu eh. Aduh, macam lagging sikit dia ni. Okay, settle. Aku dapat achievement unlock counting ship. Oh, dekat atas bangunan ada pistol kuat. Oh, ya ke? Where? Which one? Sekejap. Aku cari. Okay, wait lah. Cari. Aku equip semua weapon-weapon yang ada dekat bandar ni semua. Semua relax je. Lepas tu kita lawan balik buruk tu. Buruk ajaib ni. Nanti buruk. Ya, semua. Okay. Wait. Okay. Aku rasa aku ambil belakang dah ni. Jetpack. Oi, bullet. Bullet lompat tinggi ke? Sekejap. Oh, boleh lompat tinggi. Kalau lompat tinggi gini, boleh je. Oh, tak sah kita tarik tu kan. Apa tu? Jetpack tu. Tak perlu dah kita jetpack tu. Dekat bangunan tinggi. Kalau saya meroyak ada bangunan tinggi, maknanya kita perlukan jugalah jetpack tu. Okay, wait. Oh, ni kasut lagi. Mana jetpack? Give me jetpack. I need jetpack. Mana jetpack? Bagi aku jetpack weh. Tolong weh.
Oh, bangunan tinggi eh. Sekejap, sekejap. Tak ambil dia. Ing. What is that? Bangunan tinggi. Oh, tu atas sekali. Oh, tu Kuala. Ah, ni bangunan ni ya. Kuala mati ya di sesemu. Oh, maju dah bangunan ni sesemu. Tengok tu. Ni. Knockout bangunan ni. Tembok. Okay. Alah, ada lagi ke? Ni benda pulak. Aku tak ingat ada benda ni. Haa, beruang bawa kereta sesemu. Oh, mantap. Oh, Allah. MK2 pulak. Macam dah boleh nak kejut dah weh. Game ni memang pelik lah. Macam memang patut pun jadi kita. Kan aku nak matikan benda ni. Dia bunuh aku. Allah, capok aku weh. Capok jap. No copyright claim of Optimus. No. That is not. No copyright. Itu bukan Optimus tu. Bukan Transformer dah awet. Allah, janganlah terkebang. Tak, aku nak lawan beruk tu tau. Tapi kalau aku lawan beruk tu, kenapa aku dapat? Kalau aku lawan beruk tu, kenapa aku dapat tu? Adakah aku akan dapat weapon baru? Sekejap, kena lawan je kah? Sekejap. Ni ada something kot kan? Aku royak dah. Aku royak dah, aku dah ingat pasal badok ni. Okay, badok, tunggu sekejap. Di sebalik badok ada badok. Okay, mantap. Mantap ya tuan-tuan. Seperti mana tuan-tuan boleh lihat di sini, di sebalik badak. Okay, kita tembak badak ini. Di sebalik badak ada badak lagi. Ada badak lagi tuan-tuan. Di sebalik badak ini. Sebalik badak ini ada badak lagi tuan-tuan. Ada badak lagi tuan-tuan. Oh, ada hati. Oh, badak dia ada hati kan? Kamu mempunyai perasaan. Saya nampak tadi. Maybe hati itu tidak digunapakai oleh crush kamu. Maybe juga. Tengok sama-sama. Sebalik badak ini ada apa? Di sebalik badak ada badak lagi. Yang lagi kecil. Oh, tengok ada hati yang tu. Taklah. Balik badak yang terakhir ni. Ayuh kawan-kawan, kita tengok sama-sama. Balik badak yang kecil ni ada lightsaber. Mantap. Apa yang sudah jadi kepada diriku pada hari ini? Aku pun jadi pelik dah ini. Aku sendiri jadi pelik dah ini. Why? Aku nak amni ke ni? Fine. Aku akan lawan polis tu guna benda ni. Atewo, thank you untuk RM9. Ada badak di sebalik badak. Yes, betul. Sekejap. Are you? Oh, makin laju ya. Aku boleh musnahkan bangunan ni. Makin laju, makin pantas. Like saber. Like. Mari kawan-kawan. Ayo kita menggunakan lightsaber ini. Like saber. Okay. Mari dah. Aku nak lock. Oh, dia muncul dari kubur dia sesemu. Sebab orang ni kan mati dah. Dekat apa tu, bandar lama tu. Okay. Aku faham, aku ingat. Oh, ni jedut dan mulut badok ni kan. Ya, betul tak? Betul lah. Apa eh? Dah banyak-banyak tempat nak duduk dalam mulut tu kok. Okay, tak apa, fine. Okay, jom kita musnahkan dia. Lightsaber aku mana wey? Lightsaber aku mana? Sekejap, lightsaber aku mana? Hilanglah pula lightsaber. Lightsaber aku hilang wey. Allah, mari dah. Kepang lu. Oh, dah ingat aku boleh ni. Okay, kepang. Jangan gitu. Kepang, tebang. Kita dewan
ada lah kita. Tak boleh nak takak kita. Ha, tak boleh nak takak tau. Apa kat mana awak ya? Sekejap, aku sakuk. Mana tu? Oh, benda tu, benda tu. Allah, badok. Sabo je. Sekejap, semua kita lawang dulu benda ni. Dia sester level B dah tu. Oh, banyaknya. Banyak gila kali ni. Allah akbar, banyaknya. Allah banyaknya. Allah, Allah akbar. Allah, aku tak lewat dia weh, sumpah weh. Terlalu banyak. Aku tak boleh nak endure benda ni, terlalu banyak. Oh, aku rasa aku mati ni, aku rasa aku mati. Sekejap, mana lagi? Ah! Nampak ni. Set. You have defeated the cops. Okay, dia sester level B dah sebab. Last. Level. Come on, Boro Roha. Welcome to Let's Roha. Thank you. Okay, jom. Kita jalan naik. Okay. Ah, final. Okay. Ah, tu dia. Portal seterusnya sudah dibuka, kawan-kawan. Jom. Eh, aku dah apa tu? Aku dah wahi lah muzik ni. Muzik ni memang sangat-sangat menenangkan hati kita tau. Tapi at the same time aku rasa macam aku ni di scam. Aku tak tahu apa. Saya mau dengar tak muzik tu. Macam tenang je kan. Tapi itulah indah khabar dari rupa ya. Jomlah. Ayolah kita masuk portal. Bang. Oh tu. Aku baru nampak eh. Aku baru nampak. Besar gila. Ada weapon ke sini? Quick. Jap. Mananya? Mana bom? Ada benda bom. Kena scam. Tengok. Weapon bapak punya besar. Last equip kecil je. Kau tak tahu Anissa. Anissa aku equip dia. Ni belakang eh. Ni kat ekor eh. Tak sabar saya semua. Sekejap. Benda dia tak cukup lah. Tak nampak muka dah rusa ni aku rasa. Yang monyet tu dah lawan. Nak lawan ke monyet tu saya semua? I think better kita go terus lawan boss. Sebab kita nak tengok update benda yang ada dalam game ni. Update terbaru ni saya semua. Sebab kita tak jumpa lagi update baru. Boss monyet tu kita lawan dah sendiri. Jom. Kita lawan boss terus lah. Kita lawan boss terus. Kita proceed terus saya semua. Kita nak tengok kenapa akan terjadi lagi lepas lawan boss ni. Alah, ngelah itu kita lawan boss ni ya. Ni. Ha. Walaupun storyline dia agak pelik tapi aku suka. Okay, scene ni. Kita tengok tu. Kita lawan diri sendiri mentah-mentah. Masa depan kita lawan. Okay, dia mari sesemu. Aha, macam John Wick tu. Oh, Allahu Akbar. Okay, musim. Okay, jom lawan. Susah weh nak lawan dia ni. Oh, mau tengok tu sesemu. Dia tembak aku macam gangster weh. Okay. Oh, dia drop pistol. Okay, tak, aku ambil pistol. Tembak. Mau tengok tu, dia ngelok sesemu. Dia ngelok. Aku tembak, dia ngelok weh. Kau ni? Dia ngelok weh. Kalau Jackie Chan. Tahu tak, kalau Jackie Chan weh. Aku tembak dekat. Oh. Dia backflip. Sudah dah lah sesemu. Oh. Dia nak tanduk aku. Alah, dia ngelok lah pulak. Alah, jangan gitu pun. Sudah dah lah. Ini main backflip gini sesemu. Sound dia ni semangat weh. Aku rasa tahu dah pulak. Oh, dia nak tembak aku. Ambil mu. Gelok sikit.
Marilah wang. Marilah wang. Walaupun aku pernah lawanmu, tapi aku still macam berhati-hati tau sekarang ni. Sebab aku macam nak mati dah tu. Macam cerita Hindustan. Betul semua. Aku terpengaruh dengan game ni lah semua. Okay. Sebab tu lah aku buat efek-efek Hindustan tu. Kejap. Sabuk lah. Oh, AKM pulak. Okay, aku ambil AKM. Alah, janganlah serang aku belaka. Tenang. Alah, dua-dua ngelok lah. Dua-dua ngelok, oi. Diam, eh. Oh, dia ngelok, oi. Gila lah. Dia buat aku macam semut je, weh. Dia buat aku macam lalat pun tahu tak. Kau hancur lah dua ekor ni. Oh, dia elok. Dia kalah movie Hollywood ni. Oh, nak mati. Alah, janganlah ngelok gitu. Malu aku. Tak lah, tu ngelok aku. Jangan ngelok. Aku nak tembok. Okay, main sini, main sini. Ada ngelok lagi. Ayuhlah rusa-rusa ni. Gitu. Sikit. Lepas tu nak mampu tau. Oh, sikit je. Mana kerah tu? Allah, dia tembak aku. Allah, dia tembak aku semua. Tinggal satu ke nyawa aku. Tolonglah, weh. Eh, aku tak mau mati, weh. Aku nak mampu dah, weh. Sekejap. Apa dah ke? Alah, dua ekor lah. Susah nak lawan dua ekor. Dah. Honor pulak. Honor pulak. Aku nak mampu honor dulu. Center. Ayuh, nak mampu eh. Aku nak mampu honor dulu eh. Tembok yang lemah dulu. Okay. Tembok aku. Yang tembok aku. How dare you tembok aku. Oh, sikit lagi nyawa dia. Okay. Gilek. Chill. Boleh ni. Okay, dah. Ini mampu. Mantap. Okay, mampu asyik. Okay, jom. Lawan tu. Mari, mo. Bam. Oh, dia elok. Mari. Musekor je sekali. Oh, dia elok lagi semua. Oh. Dia keluarkan AKM. Mari. Allah, dia keluarkan lightsaber pulak. Mizik habis. Okey. Dah. Oh, dia keluarkan lagi AKM dia. Okey, mantap. Elok. Okey. Sikit lagi. Sikit lagi. Sikit tembak je. Okey. Okay, sikit lagi je. Separuh. Okay, elok lagi. Dah tu. Oh. Okay dah. Oh ni rasa kena pakai pedang juga. Tengok tu. Action je lebih dia ni. Oh, nak tembok pun dia. Ni action lebih. Dah lah tu. Mari lah. Dia nak nunjuk ke sesemu ke ni? Ha? Oh, Allah, mari lah. Aku rasa dia ni jenis yang suka menunjuk lah. Mampu dah member dia. Mari pun nak lawan aku. Mari. Sikit lagi. Allah. Okay, dah. Settle. Mari. Okay. Dah. Settle. Sikit lagi. Okay, dah. Allah, sikit lagi. Cara dia elok tu kelakor. Itulah sesemu. Kelakor kita kelau. Kelakor kita kena lawan juga benda ni. Marilah. Mari kat aku. Mari kat aku. Nyawa aku sikit lagi tu. Marilah. Aku kena pergi ni. Oh. Rakyatlah elok lebih-lebih. Benda tak macam mana pun. Apa benda tu? Tengahlah weh. Lewat dah ni. Susah lah pakai pistol ni. Tak mampu ni. Dia pakai kepala pulak. Dah tu.
pakai pedang. Oh, okay, tak mampu saya. Oh, dia pakai palu weh. Sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Pakai pedang, pakai pedang. Mari, mari. Sikit lagi, sikit lagi. Okay, dia elok. Mantap. Elok, jangan mati, jangan mati, jangan mati. Okay, dia pakai pistol, dia pakai pistol, dia pakai pistol. Oh, ni kena elok, oh, ni kena elok. Okay, mantap. Dah, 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 dah. Dah, teruk. Okay. Dia terbang, Zemo. Kita pun terbang. Orang lain molek je terbang macam manusia. Dah kabut rusa jadi yang. Mesti ada terbang gitu kan. Kita ni macam rusa relax terbang ni. Kaki pat-pat tanah. Okay, Zemo. Orang ni susah sikit. Orang ni susah sikit. Fight. Fight. Rus. Iqbal, thank you. Join Zemo Army. Thank you. Arigato. Keluar dah. Keluar dah. Ha! Muncullah kamu! Muncullah! Pahlawanku! Gong gong! Biri-biri! Arnab dan juga Polar Bear! Bergabung! Rusabot! Okey, jom, jom, jom. Oh, ni kena main teka-teki, Zemo. Macam main apa tu, batu serembang. Eh, bukan batu serembang. One to Som. Batu serembang pulak. Okay. So, weak attack ke, barrier ke, strong attack, Zemo? Okay, aku ikut Zemo ni. Okay. Okay. Zemo nak suruh aku weak attack dulu ke, strong attack? Ataupun aku, nak suruh aku defend? Apa mana, sir? Defend dulu ke, serang? Okay, aku ikut Zemo kali ni. Okay. Come on, come on. Barrier. Okay, nak suruh aku defend dulu. Strong. Sepak aja. Okay. W, D, barrier, barrier, defend, barrier, attack, weak attack. Okay, barrier, barrier, strong attack, strong attack, strong attack. D, D, strong attack. A. Oh, Rama nak suruh aku strong attack eh. Rama juga nak suruh defend eh. Okay. Okay, Rama nak suruh serang eh. So, aku akan guna strong attack. Memandangkan majoriti tulis strong attack tu. Strong attack! Allah, di defend! Okay, dia pecah semua. Okay, sekarang, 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 sekarang. Allah, Oni, Oni dah boleh mikir dah. Allah, Oni dah boleh mikir dah. Oni kena laju, Oni kena laju. Oh, oh okey mantap Semo. Okey, strength attack, strength attack, strength attack. Okey, jom. Okay, pecah, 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 pecah. Oni dah down, Oni dah down. Allah, Oni dah down Semo. Oni dah ada mikir aku. Oh, oh. Oh my god, sikit je lagi. Okey. Oh, oh dia attack aku. Mahasam betul. Mu ingat dah muzik ni Simo? Muzik ni ada. Oh ya Allah, pedang. Oh sempat Simo, mantap. Okay, let's go. Okay, strong attack. Let's go. Allah, okay aku lu. Mantap. Okay, go. Allah, dia defend block. Okay, aku block, aku block, aku block, aku block defend. Aku defend. Okay, aku defend. Mantap. Okay, let's go. Strong attack. Let's go. Allah dah down. Oh, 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 aku dua nyawa dia. Dua nyawa Zemo. Allah, dia defend clock. Okay, defend, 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 defend. Okay, mantap. Defend. Okay, let's go. Strong attack dulu. Strike attack, strike attack. Okay, jom, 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 jom. Tunggu dia serang dulu baru kita mikir nak attack. Okay, jom. Ah, senang je benarnya game ni. Kita buat payuh Zemo. Ah, kita buat payuh benarnya. Ah, gitu je. Betul? Ah, ah, gitu je benarnya. Ya Allah, betul? Oh, itu strike attack. Oh gitu je weh cara main dia. Apa yang payuh? Okay. Allah, salah, salah, salah. Dah, dah. Sekejap. Bagi dia serang tu. Oh, tu gitu. Oh ni, oh ni, oh ni. Oh gitu. Sekejap. Tu. Lagi ni. Oh sikit, eh dua lagi, dua lagi. Oh. Tak gitu je weh cara main dia. Ha. Ha, settle. Senang. Allahuakbar.
apa yang payah sangatnya? Oh, golek mu, golek. Ha, mampu. Ha, itu kita habis sini semua. Ha, itu kita habis sini. Ha, jangan bergerak. Saya polis. Ha, kamu siapa? Jangan bergerak. Oh. Fire, don't fire. Tembok ataupun... Tak payah tembok. Honest semua. Honest. Tembok ataupun tak payah tembok. Ni future self kita lah. Kalau kita tembok, maybe kita sekali akan mati. Kan? Honest semua. Ayuh kawan-kawan. Ayuh. Ayuh kawan-kawan. Let's go. Yang mana satu? Tembak. Tembak. Fire. Fire. Don't. Jangan. Jangan tembak. Tembak. Fire. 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 Jangan. Don't tembok. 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 Fire. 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 Brrr. Fire. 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 Brrr. Brrr. Fire. Fire. Aku macam pistol mainan tu dah bunyi dia. Fire. Jangan. Good ending. Aish. Aku tak tahu mana sih. No. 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 Fire. Fire. Ay, tembok. Jangan, jangan, jangan. Oh, ramai cakap jangan eh. Okay, ajak bersilat lu. Okay, betul. Okay, ajak bersilat lu. Okay, don't fire. Okay, aku don't fire. Oh, aku lepoi. Aku memang baik weh orang dia. Weh, aku tolong dia weh. Atewa, thank you to Nainggit. Oh, aku salam dengan dia weh. Oh, weh, aku bekerja sama dengan dia. Oh, benda tu. Benda tu. Weh. Oh, dia jadi member. Aku jadi member ke dia weh. Tadi baloh dah ingat dunia. Sekarang ni jadi member. Sekejap je. Weh, aku kawal rusa ni. Weh. Weh. Kita benda. Dramatik gila. Oh, dia sedut. Bapa dia sedut. Dramatik gila. Kalau Way Movie Movie you ada dekat Netflix. Oh. Oh. Sekejap. Benda ni. Eh. Sekejap, aku tak faham eh. Benda ni. Ayuh. Benda ni. Benda ni. Benda ni. Ya Allah, benda ni. Oh, aku. Eh. Eh. Bumi itu lepeh. Ya Allah, bukan. Bukan. Ini sebab aluminium. Bumi itu bulat. Jap. Bumi itu lepeh. Apa bumi itu lepeh? Jap. Amda ni. Amda ni gila. Ha. Ha. Eh. Aku lawan diri sendiri. Ni kereta aku. Final boss new. Wei, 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 wei. Aku lawan diri sendiri wei. Aku royak doh. Aku royak doh. Aku royak doh. Ha. Ha, aku lawan diri sendiri wei. Ya Allah. So, kita wei, aku create karakter tu. Otak aku dah boleh nak terima dah benda ni betul. Otak aku dah boleh nak accept dah benda ni betul. Hey, apa beruang ni pada aku? Ya Allah. Apa aku lawan diri aku sendiri? Sekejap. Eh, dia belum. Allah, dia belum. Sekejap, nyawa aku tinggal suti lagi weh. Nah, final boss aku pun punya. Oh Allah, Allah, Allah banyaknya. Allah, Allah wakbar. Allah, Allah. Okay, okay, okay. Kelawan je. Oh, benda pula. Fala! Fala! Aku cinta kamu! Fala! Jump, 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 jump. Why so many? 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 Oh, yang benda? Jump, sesama. Jump, boleh charge. Fire gila, weh. Wait, what? Wait, what? What? What is this? Amda ni gila. Amda ni penat. Penat. Penat aku nak layan game ni. Aku penat. Sekejap. Wah, benda buluk tu. Tu beruk tu. Bukan. Ni beruk lah. Ni beruk weh. Sekejap. Allahu Akbar benda ni. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Abang ajak Allah. Aku mampu. Ya, aku. Sekejap. Aku nak lawan balik. Aku nak lawan balik. Jom. Kita lawan balik.
lawan balik. Okay, steady. Nyawa aku dua je dia bagi. Ya, betul. Ya, matahari tu macam boleh tembak? Tak boleh. Ya, muzik dia ni copyright ke dok ni? Macam muzik copyright je. Aku rasa muzik dia ni copyright lah. Tapi who cares? I want to play. Aish, aku tak faham lah game ni. Eh, kalau tahu tadi aku create character of play-play sekarang. Apa aku lawan diri aku sendiri? Allah, Allah, Allah. Allah, buat apa ngakak gitu? Mengiak wujud orang ke? Macam cicak dah tengok. Allah, benda pulak tu. Jauh lah, aku penat lah. Sambung je, bagi aku masa. Allah, buat apa gitu? Jauh. Biar aku bunuh seko-seko. Biar aku settle lah tu. Okey dah. Masalahnya dia combine semua tau. Ni rasa-rasa kita lawan ni macam arena. Ni apa tu? Badak tu. Ni badak tu. Allah, payuhnya nak lawan. Weapon kita tak kuat lah. Weapon kita tak kuat mana? Ya, sikit. Allah, kena tembok dah pulak. Allah. Okay. Oh ya, ni macam payuh je. Kan nak kena lawan ni ni. Apa kau banyak pulak ni? Payuh gila. Sekejap, benda pulak ni. Alah, payuhnya. Susah gila nak lawan. Sekejap. Alah, ni usia tadi kan. Payuh weh. Sekejap, dia bagi aku dua. Oh, tiga nyawa. Dia bagi aku tiga nyawa. Oh, alhamdulillah. Dia bagi kita tiga nyawa dah semua. Tadi dua dia bagi. I don't know why. Sekarang ni dia bagi kita tiga nyawa. Dia berlepas sengaja ni. Maklumlah dia suka scam kita. Nyawa pun dia scam kita semua. Dia bagi kita 2 HP je ni. Okay, sampai. Slow. Okay, kita target satu-satu. Aku dah live betul lah. Okay dah. Tete pam. Okey. Mantap. Okey. Semangat pro. Okey. Go pro. Okey, mantap yang dia. Jap. Okey. Let me focus. Okey. Kita matikan benda dulu. Jangan layan koala. Di sini kita tak boleh kena hit langsung ah. Allah, kena juga. Belang-belang royal. Eh, janganlah. Apa-apa musakuk gitu. Allahu akbar. Jangan sakuk gitu. Okey, dah. Tak apalah. Wait. Allah, sabar je. Susah gila. Susah. Cakap man. Allah, awaknya berut tu keluar. Allah, kena dah. Aku kena weh. Allah. Kena. Ais. Semuanya. Jadi kalau lagi banyak mati, lagi banyak lah nyawa. I don't know. Sekejap. Oh lah, lagi banyak mati, lagi banyak. Eh, berapa kita start sini? Aku rasa dia berlepas sengaja ni. Nak memudahkan kerja kita. Tengok kita start sini. Nyawa separuh. Dia bagi kita checkpoint pula semua. Aku rasa developer ni sengaja lah. Dia sengaja tau. Dia buat level yang orang kata impossible untuk kita menangkan. That's why dia buat gini. Tadi tak aduknya dia nak kita, apa tu, dia loot kita kat tempat ni. I mean, nyawa separuh. Tadi dia bagi kita nyawa full kan, bila kita loot balik kan, bila kita restart balik. Lepas tu 4 HP pula dia bagi kita. Bapak scamnya. Ha. Eh, tiba-tiba je pun. Dia bagi kita 4 nyawa. Lepas tu dia suruh kita start sini saja. Dia berlepas sengaja weh. Buat scam gila. Siapa? Aku bagi 5 bintang kot game ni. Don't worry. Ha, weh. Mampu. Tembok kaki dia. Dia pakai slipper weh.
Relax, chill, chill, chill. Okay, lawan perut tu dulu. Lawan perut tu. Allah, Allah. Sakit, weh. Sakit, sakit. Bagi aku bangun dulu. Bagi aku bangun dulu. Dah, gini, gini. Gini. Okay, dah. Oh, tu payah lah nak lawan. Oh, ni payah nak lawan Husa ni. Husa ni payah nak lawan. Sumpah, weh. Sumpah. Payah, weh. Kau tengok. Okay, tunggu. Tak ada, senang sikit lah. Dah, dah, dah. Fokus, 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 fokus. Allah. Allah. Benda ni. Allah, tu siapa pula? Siapa tu? Betulnya, ya Allah. Benda tu. Ay, dia sedut. Ah! Benda pula. Ah! Benda ni. Ay, benda ni. Oi, ay, aku mati. Okay, tak apa. Tak apa, tak apa. Aku mati. Alah, kena start sini balik. Lima nyawa pula dia bagi aku. Eh, susah gila. Susah gila. Cakaman, cakaman. Eh, ni tak payah cara ni. Cara dekat ni lu. Dekat darat tu. Okay, wait. Okay, ni, ni, ni. Okay, dah. Oh. Okay, settle. Kau ni blok. Kau ni blok. Ah, settle sesa rasa semua. Aku tak tahu nak organ dia, weh. Payah gila, weh. 5 HP eh. Dia bagi kita 5 HP eh. Don't worry. Dia bagi kita 5 HP. Don't worry. Tembok-tembok je obsor tu. Tembok je obsor tu. Okay, settle. Tembok ni lah. Okay, sesa aku buat eh. Settle. Okay, kita lawan ni. Tembok aku. Ingat dia siapa? Aku elok kok, ha? Aku boleh elok kok. Oh, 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 oh. Tu dah, aku, tu, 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 oh, tu aku dah boleh elok. Oh my god. Okay, wait. Okay, dah settle. Pam. Oh, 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 AKM, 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 AKM. Okay, okay, okay. This dude, this dude, this dude, this dude. Okay, mantap. Kita tembok je, kita tembok je. Kita tembok. Oh, oh, ni payah, ni payah. Okay, okay. Ni benda, ni benda. Ni benda. Allah. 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 Oh, gini je. Oi, oi, oi. Slow-slow lah. Mustahil lah aku nak elok. Sakitnya otak aku. Macam mana aku nak elok macam tu? Macam mana aku nak elok? Datang tak boleh ah. Benda tu. Benda tu. Jap, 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 jap. Jap, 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 jap. Main apa ni pula ah? Mengestres. Sis mengestres. Michi, thank you. Rejoin this MOB, thank you. Jap, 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 jap. Jangan, jangan, jangan pukul, jangan pukul. Allah, sebab dia pukul juga. Ay! Oh, ya, dah jangan pukul. Lompat-lompat je. Okay, fine. Kita lompat-lompat je nanti. Alah, awal lah pula dia muncul benda ni. Okay, pusing-pusing sikit. Allah, apa kena juga. Eh, dah adil lah. Okay. Dah adil, weh. Super dah adil, weh. Weh, ada dah benda tu. Oh, ya Allah, kena juga ke? Okay, kena elok je. Sini okey lagi tau. Sini okey lagi. Sampai sini macam dok normal. Macam dok normal. Tengok, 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 tengok.
tanduknya matahari tu. Tercampuk matahari tu kat muka dia. Amboi! Amboi! Tengok aku gitu je! Amboi! Respect! Respect! Tentera ku! Okay, mantap! Respect! Topik! Kamu adalah rusa yang terbaik di abad ini. Baik tak ambil kamu. Hai, dia masuk dalam mulut pulak. Jangan masuk busuk. Jangan masuk dalam mulut. Hai. Apa benda yang sedang terjadi sekarang ni? What is happening right now? I don't even understand. I can't even understand and I don't want to understand. Oh. Oh, tu semua mimpi ke sebab kita accident? Eh, what? Kamu terkejut kenapa? Eh, dia lari sesemu. Oh, tu mimpi je sesemu. Tapi apa dia lari? Yang akan buat aku muka dia rusa. Yang akan buat aku muka dia sekarang ni adalah rusa. Apa dia lari? Mana? Mana tak? Mana tak? Eh! Memang menyusahkan player. Player pun rasa pelik. Tapi nak buat macam mana lagi? Susah gila game ini. Tapi macam mana lagi? Aku ingin menangkan game ini. Wow. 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 Yeah. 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 Wow. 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 Game ini memang susah sangat. Sangatlah susah. Memang pelik sekali. Memang. Dong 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 dong. Eh, my cat. Oh, kucing dia ke tu? And you and me. Thank you so much. Oh, pancil. What is happening right now? Apa yang sedang berlaku? Apa yang sedang berlaku sekarang?
Kenapa aku main game ni? Kenapa aku download game ni? Kenapa aku main juga? Kenapa Sekmu pun suka aku main game ni? Thank you for the bunga. Developer ni kurang hasam tau tak? Dia suruh kita lalui segala benda tu, semua benda yang mengarut dalam game ni, lepas tu dia bagi bunga dekat last kali. First forward. Habis dah weh. Tak boleh first forward dah weh. Aku first forward tak jadi benda. Quit. Button quit pun tak jadi juga. Taklah tak boleh first forward, tak boleh quit pula tu. Tengok aku tekan quit tak boleh weh. Developer, what is this? I can't even quit the game. What is happening to your game? Fix your game. You save full vision and I download the update. I can even quit the game. What is this? I don't understand. You give me flower, but you don't fix the game yet. I'm so sad. I wanna cry. Tak boleh quit game ah. Boleh. Nia. Thank you, Nia. Welcome. Apa ni? Final boss? Memang dok lah aku nak pergi final boss jap. Final boss. Oh. So sekarang ni kita boleh design balik Biribono. You die. Tadi kan. Ni tengok ni. Tengok ni. Kita buat drama sekali lah Simon. Kita create satu lagi ni. Kita create satu lagi apa tu karakter. Lepas tu kita tengok okay. Ending dia. Sekejap. Aku create diri aku . Gini sikit muka dia. Gini sikit. Rambut. Skin gelap sikit. Okay gitu. Okay. Rambut warna kuning. Warna putih. Shirt. Okay. Shirt gini lah. Macam opa-opa sikit kan. Tapi rambut dah besar warna putih. Rambut ambil warna hitam lah. Ini tak ada dia warna hitam. Okay, ambil warna hitam gitu sesama. Okay. Nampak tak? Macam aku sikit tu lah. Accessories. Kita pakai spek gini. Okay. Lepas tu pong. Shoes. Okay dah. Okay, bird. Okay dah. Okay, settle. Gini je. Okay, kita done. Gini asyik semua. Oh, drama Korea. Bicoso. Wei Kure. Rusia imnida. Hoi, lori imnida. Andue, lori imnida. Andue. Ya! Oh, bicoso jugule. Apa gitu? Pas tu pun Biribon. Yes or no? Yes or no? Kalau aku jawab no, Mampu. Tak boleh main game. Kalau kita pilih tu, kita tak boleh main game. Kita mati pun tahu dok. Kita mati. Aku nak nangis. Ni first time tau. Aku hidup. Sepanjang aku hidup ni pun tahu dok. Dari kecil sampai ke besar aku tak pernah jumpa game gini pun tahu tak. Memang masuk air gila lah developer dia ni. Memang masuk air gila. Janganlah developer awak suka buat game gini. Jarang. Aku tak sure lah ada lagi developer yang buat game yang macam ni. Tapi aku rasa macam tak ada. Dia seorang je aku rasa buat. Dia adalah developer hot pelik. Developer kaki scam. Game dia pun memang pelik. Tapi aku suka main game ni. Tu apa penting sebenarnya. Okay. Walaupun game ni pelik, developer dia pelik, tapi kita suka main game ni. Tu target dia sebenarnya. Okay. Target developer dia supaya kita ni suka main game dia yang dia buat ni semua. That's why. Tu je. Garry's Mod bukan macam ni. Garry's Mod lain. Garry's Mod orang buat. Bukan developer tu buat. Orang yang buat. Okay. Orang yang buat mod tu.
So tak apalah, kita habiskan je lah live stream kita pada hari ni. Aku pun penat dah dengan game ni. Aku pun tak tahu nak cakap benda. Memang pelik lah game ni. So jangan lupa tekan button like dulu semua. Tekan button like, tekan button like. Like, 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 like. Tekan button like sebelum leave. Okay, tekan button like. Sebab aku save live stream ni eh. Aku save live stream ni. Like, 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 like. Sebab, yeah. Aku akan save live stream ni untuk you all. Sebab akan ramai lagi kan. Hot nak tengok kan. Hot lepas lah apalah. Ha, ramai kan malam ni. So, yeah, aku akan repost balik. Siapa yang terlepas tu boleh tengok balik esok ke, lusa ke. It's up to you lah. Okay. Screen check pun. Okay. Thank you so much. Screen chat. Lama dah nampak screen chat. Thank you Poro Ibu kat kami. Thank you juga kepada Sezemo yang bagi support untuk aku teruskan main game ni. And aku baru nak try main yang update baru ni Sezemo. Okay. Baru ada masa. Sebelum ni kita banyak main game horror lah. Apalah kan. And finally kita main juga game-game yang fun-fun gini Sezemo. Benarnya best je. Aku suka je main game gini sebenarnya. Dia pelik pun tahu tak. Dia pelik. Tapi aku suka. Sezemo pun suka. Kan? Semua orang suka. Aku tak tahu. Ngelah tu kita lawan diri sendiri rupanya. Macam pelik lah. Ya. Apa kita dah, aku expect kita lawan developer dia. Aku ingat kita lawan developer dia. Kan dekat sebelum ni, dekat video sebelum ni, live stream sebelum ni kita main game ni, kan. Kita dekat ngelah tu, dekat ending tu dia keluar developer dia, dia cakap wait for the next coming soon ke apa ke, aku dah ingat dah dia tulis benda sesama dekat papan tanda tu. Dia pegang papan tanda tu, dia tulis something macam stay tune ke, coming soon ke, next update. Macam tu lah lebih kurang. Tapi kali ni kita lawan diri sendiri. Dia bagi plot twist yang kau-kau lah maknanya. Kan? Aku ingat kita kena lawan dia. Aish. Kau stress tak dengan game ni? Tak lah stress. Aku suka je. Game dia okey. Game dia okey. Tak stress pun. Cuma benda yang... Yelah, benda keluar tu. Benda yang keluar tu kita dah expect pun tahu tak. Macam brain kita ni macam... Wow. Macam nak pecah pun tahu tak. Pelik. Apa keluar ni? Apa keluar ni kan? Tak boleh nak terima dek akal. Tapi tak apalah. It's okay. So thank you so much kepada sesama semua yang enjoy the live stream tonight. Kita jumpa lagi di next live stream ataupun next video pula sesama. Thank you juga untuk 21 orang yang baru join membership dan juga yang bagi apa tu? Ni check revenue bagi super chat. Okay. Alright, kita jumpa lagi. Okay, aku baca nama jap. Safi Sufira, Afrina, Afid, Ryan Town, Absamilo. Okay, jap. Himtoro Akil Nana Nukam Sia Faraizati Nana Zura Najwa Elin Wayati Oshie Arisha Sofia Bakoim Farampa Natira Zazmi Ashik Spoil Mik Nomin Huni Danil Zatul Yahya Iza Fika Damia Liasin Sakma Demak Malama Suhaida Spoil Mik Mintra Kristina Putri Zaki Atira Najwaina Najana Dua Rorania Yana Zagami Tanda Sentura Yen Syairan Nazim Putri Lebakis Kanimod Batu Tanda Suntura yang dah baca tadi Rida Syame Zack Handsome Akid Ashraf Capi Akeman Lilis MZ Gaming Afi Adam Bata Alisha Adlina Zack Gaming. Thank you semua semua yang hadir pada malam ini. Kita jumpa lagi di next live stream atau next video pula. Bye bye semua, tidur lena, selamat bercuti. Bye bye semua. End this stream in 3, 2, 1, ciao. Bye bye.
can count the blessing. They mention money lately, all day been smiling lately. They both could cut the turkey. Just bought a boy, here's a big three. And man, the budgets are big. Sometimes I think about you, even in the midst of good news. I gotta go home, pull out all the old balls from the closet and then I see you. Yeah, you're so cheesy. My God, it's messing with my head, cause you took mine. Sometimes I just call, I know you won't pick up. Can't ever help myself and try. Scared just get alone, so every night I hope I see you on the other side.